Bagaimana caranya anda boleh rekod perbelanjaan dalam niagawan? So anda sekarang anda pergi ke buku tunai di sini, okay? Tadi debit adalah duit masuk, sekarang duit keluar. Apa-apa saja duit keluar dari bisnes anda, contohnya expenses anda, perbelanjaan anda, anda key in di bahagian ini. So, okay, anda contohnya anda ada receipt-receipt seperti ini, beli tea leaf lah, makan US pizza lah, pergi klinik lah. Semua ini adalah perbelanjaan dalam bisnes anda. So, contohnya anda nak key in, okay, belanja staff makan kan. So, anda sekarang nak claim pula dari bisnes. So, ini you select Maybank, anda nak claim daripada bank account anda, okay, a bank account business anda. So hari ini anda claim, so anda masukkan 29 Disember ini. So ini adalah belanja, contohnya belanja staff, makan, lunch, okay, dan 69.85 sen. Ini adalah nama penerima sebab anda claim daripada syarikat. So bayar kepada anda sendiri. So anda letak saja nama anda sendiri dan lepas tu rujukkan contohnya M2U, transfer ke your personal bank account. Okay, lepas siap, just click simpan. Lain-lain pula contohnya staff anda claim atau buat bayaran gaji, sama juga stepnya. Anda sekarang nak claim pula untuk medical, perubatan klinik. Okay, so medical allowance, allow medical lah. Contohnya ini RM55. Nama staff anda, okay, contohnya Mina binti Hassan, okay, dan rujukan M2U. Okay. Kalau anda nak bagi staff anda sign voucher tu sebab dia claim receipt ni kan. So lepas you bayar dia, okay, you nak bagi dia sign voucher, anda just boleh saja klik simpan dan cetak. Dan sistem akan pop up untuk anda print payment voucher ni. So kalau anda lihat di sini, voucher bayaran. Okay. Dan anda boleh print saja voucher ini untuk staff you sign, lepas tu kepilkan sekali dengan receipt ini. Okay, faham? So just simpan dan cetak. Okay. Dan bayaran gaji, claim untuk petrol, apa semua sama saja step dia. Contohnya anda bayar gaji kepada Minah pula binti Hassan. Okay, ini adalah gaji untuk Disember. Just masukkan saja 2000 di sini, penerima Mina binti Hassan, okay, dan M2U, dan just klik simpan atau simpan dan cetak. Stepnya sama. Alright. Okay, selepas itu anda bolehlah kembali ke your buku tunai dan anda akan dapat lihat bahawa jumlah total duit yang keluar, okay, bulan ini berapa. Okay, ini termasuk juga duit yang keluar untuk beli stok dan sebagainya, tapi pasal belian stok itu kita akan cerita di video yang lain. So dekat sini belajar staff makan, lunch, medical allowance, gaji. Okay, so lepas tu anda pergi ke buku ledger, setkan jenis ledger. Okay, contoh belanja staff makan, ianya dikategori sebagai di bawah expenses sebagai staff refreshment, makan dan minum kaki tangan. Okay, in English is staff refreshment. So ini semua dalam Malay. Okay, kalau anda nak English, anda boleh saja switch to English version. Okay, medical allowance, okay, staff benefit, kebajikan staff. Okay, gaji Mina ini sebagai gaji, allow dan upah. Okay, so anda selepas anda select ledgernya, anda akan start nampak dah, okay, total summary ringkasan ledger-ledger anda ini ada berapa. Ini expenses RM2,000, ini RM55, ini RM69. Okay, dekat sini. So macam ni lah, nanti lepas siap anda key in semua expenses anda dalam niagawan, anda akan nampak your penyata untung rugi. Penyata untung rugi, your P&L statement. Okay, mari saya tunjuk. Okay, sebab tadi kita ada key in sales ya dalam video yang sebelum ni. So sini start ada expenses dah. So sini you pergi ke laporan account untung rugi, biar saya tunjuk. Ha, di sinilah jumlah jualan 1200. Okay, so ini adalah jumlah expenses 2100 dan
dan ditunjukkan bahawa sini ini masih rugi lagi. Okay, so pastikan anda jangan simpan your receipt banyak-banyak. Receipt banyak lagi receipt yang biasa dia orang suka simpan receipt lah. Sebab receipt yang anda simpan ni lama-lama ia ni akan fade off, kan? Dan kalau simpan receipt ini anda tak key in, anda tak tahu ke mana duit anda pergi sebenarnya. So key in expenses anda dalam buku tunai, dalam niaga wang. Sekian saja, terima kasih.